for question example B and also example C. Two last question, the two final question dalam lecture note tu, okay? So kita tengok kat sini. So dia adalah improper. So tulis dulu. Dapat je soalan partial fraction, check dulu sama ada dia proper ataupun improper. So kalau dia proper, awak terus boleh tengok dia punya denominator. Kalau dia improper, kita kena buat long division dulu macam yang saya buat ni lah. So that is the long division. And then we have to write back what is the answer for our long division. And then what we gonna do is, nampak kan screen saya ni? Okay, so this is the long division. So kalau ada yang dah buat macam ni, betul. And then we write back the answer for our long division. Masa saya buat long division ni, what factor dia ni dalam bentuk kembang, dalam bentuk expansion. Sebab kalau factor dia ni saya buat dalam bentuk bracket, macam ni kita nak buat long division, susah kan? So saya guna yang dalam bentuk expansion kembangan dia. Tapi masa kita nak buat partial fraction tu, kita tulislah balik ni. Dengan ini adalah benda yang sama. Cumanya ini kita tulislah balik dalam bentuk factor dia. Nampak? Nampak kan? Ni adalah quadratic. So jangan terus buat masa nak cari partial fraction je bx plus c, ax plus b. Tak. Sebab this one is a quadratic that boleh factorize, can be factorized. Oh, what I did here. Okay, ada orang kata, cikgu saya tak nak keluarkan negatif, saya nak letak positif je kat depan. Boleh, tak ada masalah. So maksudnya masa awak buat partial fraction, dekat sini dia adalah negative 7x minus 6. Macam Ain Munirah ada tunjuk kat saya, Ain buat 7x minus 6 masa nak cari partial fraction dia pun boleh, tak ada masalah. Nanti akan dapat jawapan yang sama juga. Okay, so this is from the long division that we have. And then we know that yang ni dah asing dah, 1 dengan 7x plus 3 over x plus 2 x plus 3. So ini adalah proper fraction. And then kita guna partial fraction lah untuk asingkan dia lagi. So this is the equation, the function yang kita, the polynomial yang kita nak partial fraction kan. So I buat A over X plus 2 plus B over X plus 3 macam tu. Dia punya general form. Step dia sama. General form. Equate denominator and compare dia punya numerator. Okay, and then cari nilai A, cari nilai B. So kita dah dapat dah partial fraction untuk yang bahagian ini. Bahagian yang color hijau ni. Ha, kita dah dapat partial fraction untuk dia. Okay, tapi kita bukannya nak ini sebagai jawapan akhir, sebab jawapan akhir kita ni adalah daripada polinomial asal ni. So ingat tadi daripada long division kita ada 1 minus. So salin je balik 1 minus, but instead of writing 7x plus 6, kita tulis je sebagai bentuk partial fraction dia lah macam ni. Okay, boleh tak? Okay, saya kecikkan kot ada yang nak ambil gambar, nak compare dengan jawapan dia. Ataupun nak salin untuk lengkapkan nota. Oopsie. Kecil sangat pula. Yeah, so itu adalah jawapan untuk example B. Okay, kemudian untuk example C pula, so sama juga dia adalah improper fraction. So kita tak boleh nak terus buat partial fraction dia dulu because it is improper, kuasa 4, okay, kuasa 3. So kita buat long division dulu. Nampak tak masa saya buat long division, the divisor, I would use the expansion one yang dalam bentuk expansion ni. X cube. Okay. Saya tak buat lah dia punya divisor ni dalam bentuk factorization ni, susah kita nak nampak. So kita kena guna yang expansion ni. Alright. Tapi masa kita dah tulis jawapan kita, saya tukar balik yang dalam bentuk divisor ni, yang dalam bentuk expansion ni ke dalam bentuk factor. Sebabnya kita nak buat partial fraction dekat atas dia. So kita nak buat partial fraction dekat atas kita punya fraction.
proper fraction ni. So ni dah jadi proper yang warna biru ni, kita buat partial fraction dia. So sama step dia general form. So ni dah tulis jawapan daripada long division tu. So this is the general form. Okay, general form kat sini pula lain daripada yang tadi. Yang tadi type 1. Yang ni dia type 1. Lepas tu dia ni type 3. Kenapa? Sebab x squared plus 1 ni, the denominator is the quadratic that cannot be factorized. So that's why this is the general form. So remember I said to you, general form is very important. If the general form salah, dia tak akan tengok dah bawah ni. Memang semua dia akan bagi B not, tarik sampai bawah je not macam tu. Okay. Senang-senang dia bagi markah, dia bagi markah kosong kat awak, dia tanda kertas awak macam tu. Okay. So, please be careful with the general form. Check whether the quadratic can be factorized or not. Right? So, sama step dia, compare numerator, equate denominator and then compare numerator and then substitute nilai. So, remember we have the mandatory substitution which is negative 1. So, negative 1 is the mandatory substitution to get our value of A. And then, we can also substitute any value sebab dah tak ada dah mandatory substitution. So kita boleh substitute any number. So I choose 0 and 1 to get the value of C and B. Okay. So this is the answer. For the partial fraction only. But remember our original question dia adalah ini yang ada 2x minus 2. So kita tulis balik jawapan akhir kita 2x minus 2 plus dengan fraction yang kita dapat tadi. So should be like this lah. So this is the two last example from the lecture note. So please complete your lecture note. Saya tak nak dah masuk topik baru nanti, tapi topik 6 punya notes awak ada lompong-lompong. Tak nak lah macam tu, because nanti awak nak study balik untuk UPS 3 chapter 6 and chapter 7 ni, topic 6 and topic 7. Lepas tu nak tengok balik, tak faham kenapa sebab lecture note ada lompong-lompong macam tu. So tolong completekan lecture note sebelum kita habis kelas hari ni. Ni kita dah nak masuk topik 7. Okay, so I want to ask if you have any question from question 15 of the concept practice exercise. Tadi Ain dengan Nishan, Nishan dah sampai K kan Nishan? Ain pun dah buat sampai H ya tadi, Ain kata. Okay, ada soalan tak? Ada soalan tak? Soalan 15D. 15D, okay. C boleh? 15. Okay, so kita try buat dulu. Kita try buat 15C. So, C. So, we have x squared minus 3x minus 2 divide by x minus 3, x minus 2 dengan x minus 1. You can still see my screen kan? Okay, so this is a proper ke improper? Proper ataupun improper? Improper. Adalah proper fraction. Proper. Proper sebab atas dia kuasa 2, bawah dia kuasa 3. Nampak? Bawah dia ni bukannya kuasa 1. Ni kuasa 3. Kalau kita expand kan dapat X darab X darab X kan kuasa 3. So atas tu adalah kuasa 2, bawah dia adalah kuasa 3. So dia adalah proper fraction, pecahan wajar. So we don't have to do long division. Okay, so we can write directly our general form. What is our general form for this question? A over okay like this, and then what we did is we just equate the denominator. Remember how to equate the denominator? Kita tengok apa yang tak cukup kan. Contohnya dekat A ni yang tak cukup dia adalah
X minus 3 dah ada. So yang tak cukup adalah X minus 2 dengan X minus 1. Okay, so bila bawah kita dah darab dengan X minus 2, X minus 1, atas pun kena darab dengan X minus 2, X minus 1. Okay, and then next one, sekejap saya ketepikan sikit. Okay, next one we have B over X minus 2. Faktor apa lagi yang tak cukup untuk samakan denominator dia dengan sebelah? X minus 3 lagi 1, X minus 1. So again, kita dah darab bawah dengan X minus 3, X minus 1. Atas pun kena darab dengan X minus 3, X minus 1. Dan C over X minus 1. So the denominator that kita nak samakan tu yang tak cukup adalah X minus 3, X minus 2. Okay, so atas pun kena darab dengan X minus 3, X minus 2. Right. So ini adalah beberapa orang yang tanya saya. Dia kata dia stuck bila sampai sini. Masa nak compare numerator tu dia stuck sebab dia pergi expand. Bila awak expand, awak tak boleh guna kaedah elimination method tu yang bila kita substitute and then dia jadi kosong tu sebab awak tak nampak dia. Okay, so saya tak expand eh. Saya tulis je balik macam ni. Sebab nanti kita nak substitute value X. So apa value X yang kita boleh substitute untuk guna elimination method tu? Two. X equals to 2. Okay. When we substitute X equals to 2, kita akan dapat dekat belah sini 2 squared 4 minus 6 minus 2. Okay, yang belah kiri pula. Bila kita substitute 2, kat sini automatic akan dapat 0. 2 minus 2 is 0. So anything multiply with 0 akan dapat 0. Sebab tu kita panggil dia sebagai elimination method. Sebab kita hapuskan terus A ni dah tak ada, dah constant A. B pula, when we substitute 2, we will get 2 minus 1 is 1. 2 minus 3 is negative 1. So we actually have negative B. 1 times negative 1 times B. It's negative B. Yang ni pun sama. Bila kita substitute 2, 2 minus 0. So anything multiply with 0 is 0. So we will get plus 0 here. So daripada constant yang banyak tadi A, B dengan C, kita sekarang ada satu je constant which is B. Okay, so the left hand side we will get 4 minus 6 is negative 2. Negative 2 minus 2 is negative 4. So we have negative B equals to negative 4, meaning that B equals to 4. So that is the first substitution. Do we have another mandatory substitution? Substitution wajib untuk kita buat elimination ni? Ada. Ada tak lagi? Okay. Apa yang kita boleh substitute? X equals to? 1. 1. Very good. So when we substitute X equals to 1, we will get 1 minus 3 minus 2. Dapat berapa? 1 tolak 3 tolak 2. Dapat berapa? Negative 4. Okay. So again, bila kita substitute 1, automatic kat sini akan eliminate 0. Automatic ini pun akan eliminate because 1 minus 1 is 0. Anything times 0 is 0. And then when we substitute here 1, 1 minus 3 is negative 2. 1 minus 2 is negative 1. So it is 2C. So C equals to negative 4 over 2, which is negative 2. Alright. So do we have another mandatory substitution? Substitution wajib lagi ada? Because we say we have three unknown, A, B dengan C. So kita kena substitute tiga nilai X lah. So what is the value of X that we can substitute some more? Three. X equals to 3. Very good. So this, all these substitution are mandatory because we have three linear factors here. So from these three linear factors, we can have three value of X yang wajib untuk kita substitute. Awak nampak kat sini, saya tak ada pun cakap, oh kita substitute kosong, any value, tak ada. Because this question, we doesn't need any optional values for X. We only have the mandatory value of X sebab semua factor dia adalah linear macam ni. So when we substitute 3 here, we will get 9. Minus 3 times 3 is 9. Minus 2 is equals to 10. 3 tolak 3 kosong pun eliminate yang B
3 tolak 3 pun kosong eliminate yang C ni. So we will get only yang values dekat A ni. So 3 minus 2 is 1. 3 minus 1 is 2. So 1 times 2 is 2A. So 2A is equals to 9 minus 9 is 0. 2A is equals to negative 2. A is equals to negative 1. So these are the 3 values of constant that we will have for this partial fraction. So B equals to 4. C equals to negative 2. A equals to negative 1. So these are the 3 mandatory substitution lah. Mesti substitute ini. Tak boleh kata, oh Ashraf substitute 2, 1, 3. Lepas tu N kata nak substitute 0, 2, 1, 0. Tak boleh. Tak boleh. Mesti 2, 1, 3 juga. Tak 1, 2, 3 ke 3, 1, 2 ke. Susunan tak kisah. Okay, yang penting mesti 3 values ni yang kita substitute. Right. So the answer that we can write, our partial fraction would be x squared minus 3x minus 2 divide by x minus 3, x minus 2, x minus 1 is equals to negative 1 over x minus 3 plus 4 over x minus 2 minus 2 over x minus 1. So we check with the answer. That's correct. Okay, so for those yang tanya soalan C tadi, start kat mana sebenarnya? Start dekat bahagian yang dia nak, apa tu? Nak buang bawah dia tu. Naik. Oh, nak buang bawah dia maksudnya yang ni ke? Comparing numerator ni? So semua denominator ni dah sama, and then kita compare numerator je lah. So numerator tu apa yang saya color biru ni. Okay, so tak perlu expand, kita just guna je substitution supaya mudah untuk kita ni. Kita expand tu kalau kita guna kaedah comparison yang saya ajar semalam, yang saya kata kaedah comparison tu kan. Yang tu yes, kita perlu expand lah untuk tahu apa coefficient untuk x squared, apa coefficient untuk x, apa coefficient untuk constant. Tapi kalau kita guna kaedah elimination, we don't have to expand lah. We can just substitute dan jalan dia lebih pendek macam ni. Boleh? Boleh ke? Boleh. Boleh. Okay, 15C. Agi ada satu soalan lagi. Apa lagi nak tanya? Tadi siapa tanya 15D? Saya Madam Niha. Niha. Okay, Niha, ini x squared. So this is a repeated linear factor lah because we actually have x minus 0 squared. So the general form would be A over x plus B over x squared plus C over x plus 1. So ramai orang dia bila nampak x squared ni dia jadi keliru. Dia sebenarnya apa faktor dia? Kuadratik ke? No, this is not kuadratik. Dia memang kuadratik tapi dia adalah kuadratik yang boleh factorize, which is x minus 0 squared. So dia boleh factorize. So bila kita boleh factorize, kita akan anggap dia sebagai linear. So this is a linear with a repeated linear. So this is the general form. Okay Niha, Niha dapat tak general form ni? Tak. Sebab tak perasan dia repeated linear ke? Tak, saya ingat dia kuadratik. Oh okay, so kuadratik tu dia mesti kuadratik yang tak boleh factorize, baru atas dia tu kita letak AX plus B ke macam tu. Tapi ini X squared ni sebenarnya bukan kuadratik that cannot be factorized. This is kuadratik that can be factorized because it is actually X minus 0 squared.
Okay, ni kalau saya teruskan soalan nombor 15D ni, so I said the general form is very important. Kalau you tak dapat general form dia, memang sampai ke bawah you takkan dapat lah. So general form is very important. And another thing that is important is untuk soalan repeated linear ni lah yang selalu orang salah masa nak equate dia punya denominator. Sebab masa nak equate denominator dia, okay, tengok kat sini, we have 2x plus 5 over x squared x plus 1. Okay, ada orang yang dia suka darab silang je. Saya tak tahu kenapa dia suka sangat darab silang tu. Kat sini sebenarnya A tu dah ada X. Tapi kan dia pergi darab je dengan x plus 1 macam tu. Okay. Sebenarnya dia tak boleh darab dengan x plus 1 sahaja. Sebab yang tak cukup dekat denominator dia ada X lagi satu ni. So dia sebenarnya bukannya kena darab dengan x plus 1 sahaja. Dia kena darab juga dengan X untuk cukup kan dia punya denominator supaya sama dengan sebelah. Okay, nampak dia ada satu sahaja nilai X. So kena darab dengan X lagi satu dan juga X plus 1. So atas pun kena darab jugalah dengan X, X plus 1. Okay, B X squared, B over X squared. So dekat sini tak cukup apa? X plus 1. So atas pun samalah, kita darab dengan X plus 1. Plus C over X plus 1. Okay. Kita tak cukup X squared. Okay, kat sini ada apa-apa nak tanya masa saya equate denominator ni? Okay, so we compare dia punya numerator and then the next step, apa dia next step kita? Substitute. Substitute nilai apa? Negative 1. Okay, negative 1. Because we have one linear factor here, we can substitute negative 1 as our mandatory substitution. Do we have another mandatory substitution? What value can we substitute? Zero. Zero. Zero, very good. And then, do we have another mandatory substitution? Because our constant here ada tiga. So, substitution pun kena ada tiga juga. Is there any mandatory substitution? No. So, this one, bila kita substitute negative 1, so kita dapat eliminate A dengan B ni. Because negative 1 plus 1 is 0, negative 1 plus 1 is 0. Multiply with anything, we'll get 0 as well. So, we have 0 plus 0 plus C. So, what is the value of C? C, negative 1 squared is 1 kan? So, 1 times C is C. So, C equals to negative 2 plus 5, which means it's equals to 3. And then we said we can substitute 0. So, when we substitute 0, we will get 5. Okay, 0. Kat sini eliminate, dapat kosong. Kat sini pun kita eliminate, dapat kosong. We have 0 plus B plus 0 sebab kita eliminate untuk A dengan C ni, because anything multiply with 0 is 0. So we get B equals to 5. Dan macam kita kata tadi, we don't have any other mandatory substitution. Dah tak ada dah substitution wajib, meaning that we can substitute any value except negative 1 and 0. So we can substitute X equals to any easy number. So I substitute X equals to 1. So I will get 2 plus 5 is 7. Okay, and then equals to, okay, A kita tak ada. A times X, A times 1 is A. 1 plus 1 is 2. Plus B, 5. 1 plus 1 is 2. And then plus C, 1 squared is 1. So kita boleh dapatlah nilai A dekat sini. So we have 10 plus 3, 13, 7. 13 is equals to berapa? Negative 6 over 2, kita dapat negative 3. So A equals to negative 3. Alright, so we can write our answer since we already have our values of constant C, B dengan A macam tu. So what is the value of A just now? So we have 2x plus 5 over x squared x plus 1. So the value of A is negative 3. So we can write it as negative 3 over X plus 5 over X squared and plus C, which is 3 over
x plus 1. So this is the answer for question 15D. Correct. Okay. Any question? Okay. Nihen tadi. Nishen tadi ada. Ada perasan tak ada satu jawapan salah? Salah mana yang cikgu yang salah tu? Soalan G ke, madam? Anyone yang Ain tadi dah soalan G. Dia punya simbol negatif positif yang tu kan, madam? Soalan G tadi. Ah, simbol tu. Patutnya negatif. Patutnya jawapan untuk G, take note semua orang yang belum buat pun, the answer for G should be 5 over x minus 2 minus 2x minus 1 plus 3x plus 1. Bukan plus dekat tengah-tengah dia tu, eh. So itu sahaja. Okay, so yang mana belum lengkapkan nota, boleh tolong lengkapkan nota. Yang mana belum siapkan, soalan nombor 15 tu boleh siapkan. Dan saya akan assign quiz untuk topik 6 ni by tomorrow. So semua orang boleh try buatlah quiz topik 6 ni. Remember, it's as your preparation for UPS 3 nanti, because UPS 3 nanti akan masuk topik 6 dengan topik 7 kan. So latihan tu tak ada limit masa, tapi awak boleh try buat yang betul-betul sampai dapat jawapan, sampai dapat skor yang full mark lah. Okay, so try buat, because nanti itu ada akan jadi revision kepada UPS 3 kita. So UPS 3 kita akan berlangsung pada minggu ke-14 seperti yang dijadualkan. But I don't know if there is any amendment, sebab minggu ke-14 tu kita akan ada cuti di Pavali beberapa hari. So hopefully dia bagi tahu awal lah kalau ada apa-apa perubahan untuk UPS 3. So itu sahaja untuk topik 6. So my advice to you adalah tolong siapkan, tolong lengkapkan nota, siapkan konsep practice exercise tu. Kalau yang belum buat betul-betul question 1 until 8 that I assigned last week, and also question 15 that I asked you to do this week, okay, tolong buat. Dan quiz untuk topik 6 akan diassign dalam GC by tomorrow. Group discussion jangan lupa. And also petang ni buat elok-elok lah exam ujian selaras tu. Alright, itu sahaja daripada saya. If any question, you can just telegram me. I'll see you after the holiday. Bye everyone. Thank you. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam.